Nanti Abi beli kat yang perfume mahal. Tak mau, yang tak mau apa-apa. Duit raya. Secara lumrahnya, tiada siapa pun daripada kita yang mahu mengalami demam, batuk ataupun masalah kesihatan lain, bukan? Mula juga situasi yang dialami oleh seorang wanita dalam satu perkongsian video oleh pengguna TikTok ini. Walaupun demi pulihkan batuknya, namun dia bahkan menangis tatkala dipujuk oleh suami untuk makan ubat ketika sedang berada di dalam kereta. Meskipun sudah ditawarkan perfume mahal serta duit raya berkepuk-kepuk, namun wanita itu tetap berkeras dengan keputusannya. Meninjau ke ruangan komen, rata-rata netizen akui memang liat dan pasti akan mengelak sekiranya disuruh makan ubat batuk. Biarpun begitu, mereka tetap memuji usaha berhemah si suami dalam memujuknya. Nanti Abi beli kat yang perfume mahal. Tak mau, yang tak mau apa-apa. Duit raya. Yang tak mau, duit raya pun tak mau. Duit raya ribu-ribu. Yang tak mau. Kalau ubat batuk. Tak mau. Awak tak mau makan ubat batuk? Nanti dia muntah lagi. Tak muntah ha, Abi ada. Ayah sayang Abi tak? Sayang Abi tak? Sayang Abi tak? Tak sayang Abi tu makan ubat batuk. Makan. Mana ubat batuk? Tak boleh lah. Makan ubat batuk dulu. Ubat batuk mana? Mana ubat batuk? Makan ubat batuk dulu sikit. Ubat batuk yang letak mana? Ayah abang dulu. Ayah abang dulu ubat batuk.